Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Kembali ke Mingguan Amanz bersama saya, Nisa K. Seperti biasa, kami di sini membawakan anda berita dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini kita mulakan dengan pelancaran Google Pixel 2 dan Google Pixel 2 XL yang membawakan reka bentuk baru. Ia didatangkan dengan chip Snapdragon 835, pembesar suara stereo, sokongan kalis air namun tidak lagi menawarkan sambungan earphone jack. Sebagai alternatif, Google turut hadir dengan Google Pixel Buds iaitu Bluetooth headset yang menyokong sokongan penterjemahan secara nyata. Bercakap mengenai kamera pula, kedua-dua peranti Pixel 2 ini turut didatangkan dengan kamera yang mencatatkan markah tertinggi DDSO Mark bersama sokongan aperture mode berasaskan perisian. Selain telefon, mereka telah memperkenalkan Google Pixel Book iaitu Chromebook 2 dalam 1 dengan integrasi Google Assistant. Ia didatangkan dengan pilihan chip sehingga Intel Core i7, sokongan stylus Pixel Book Pen dan bakal ditawarkan pada harga bermula $949. Google juga turut memperkenalkan beberapa aksesori menarik seperti Google Clips iaitu kamera yang mampu mengambil gambar dan rakaman yang menarik berdasarkan sokongan AI. Mereka juga mengumumkan pembesar suara pintar baru iaitu Google Home Max dan Google Home Mini sebagai jawapan kepada Apple HomePod dan Amazon Echo Dot. Dalam berita lain, Google telah mengaktifkan Google Store untuk Malaysia bagi memudahkan pengguna mendapatkan beberapa produk daripada Google secara atas talian. Minggu ini, pihak Lenovo telah menyambut ulang tahun ThinkPad yang ke-25 dengan memperkenalkan ThinkPad Anniversary Edition 25. Ia didatangkan dengan spesifikasi moden seperti penggunaan chip Intel Core i7 namun masih mengekalkan ciri-ciri retro seperti keluaran ThinkPad generasi awal. Selain itu, HP telah melancarkan Spectre 13 yang menawarkan rengkaan bingkai skrin lebih kecil bersama penggunaan chip Intel Core generasi ke-8. Minggu ini, pihak Microsoft telah mula menawarkan pelayar Microsoft Edge untuk pengguna Android dan iOS yang mana sedia diuji oleh pengguna Windows Insider. Mereka juga telah memperkenalkan Microsoft Launcher untuk Android yang membawakan sejumlah integrasi perkhidmatan Microsoft sendiri selain hadir dengan penukaran wallpaper harian secara automatik. Pada arena aplikasi Instagram, kini telah hadir pelekat undian yang membolehkan rakan-rakan anda mengundi untuk membuat sesuatu pilihan. WhatsApp pula bakal memperkenalkan rekaan emoji baru aplikasi mesejan mereka yang mana telah diuji pada peringkat beta. Di samping itu, Maxis telah memperkenalkan Maxis One Prime iaitu pelan gabungan internet fiber dan mudah alih tanpa had data pada harga langganan bermula RM367. Shopee pula telah melancarkan Shopee Mall iaitu gedung khusus atas talian yang menempatkan lebih dari 300 jenama terkemuka. Selain itu, Mobike telah memperluaskan perkhidmatan perkongsian basikal mereka ke Cyberjaya dengan harga RM1.50 untuk kayuhan selama 30 minit. Dalam memberi persaingan yang sengit kepada Mobike, pihak Obike telah mengemaskini harga perkongsian basikal mereka yang kini ditawarkan bermula RM0.50 untuk setiap 30 minit. Baiklah, sebelum menutup tirai Mingguan Amanz minggu ini, bilik pameran Xiaomi di KLCC dijangka akan dibuka pada 27 Oktober ini bagi memudahkan para pengguna mendapatkan peranti daripada Xiaomi. Bagi yang ingin mendapatkan iPhone 8 dan iPhone 8 Plus, kedua-dua peranti ini bakal ditawarkan di Malaysia bermula 20 Oktober ini yang mana dijual melalui pengedar-pengedar rasmi Apple Malaysia. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta tonton video-video kami di laman YouTube kami dan langgani saluran YouTube amanz.my. Saya Nisa K untuk Amanz. Yosh!